Hai, apa kabar semua murid? Cikgu harapkan murid-murid semua dalam keadaan yang sehat. Baiklah, kita akan bersama dalam mata pelajaran Pendidikan Kesehatan tahun 5, muka surat 82 dan 83. Tajuk kita pada hari ini ialah konflik dan stres dalam keluarga. Konflik dan stres dalam keluarga. Kita sering menghadapi konflik dalam kehidupan harian. Jika kita tidak berjaya mengatasi konflik, keadaan ini boleh menyebabkan stres. Mari kita lihat beberapa situasi konflik dan stres yang sering terjadi dalam keluarga. Baiklah, ini ialah contoh situasi konflik yang selalu terjadi di dalam kehidupan kita tanpa kita sedari. Yang sebenarnya, situasi tersebut ialah konflik. Yang pertama, adik, kemaskan mainan ini. Itu juga merupakan konflik. Karena adik tidak mengemaskan barang mainan yang telah digunakan. Situasi kedua. Ini tempat abang. Ini tempat adik. Ini pula konflik berebut tempat duduk. Situasi ketiga. Adik pun hendak main juga. Ini ialah konflik berebut mainan. Baiklah, cikgu percaya kesemua situasi konflik ini pernah terjadi dalam kehidupan seharian. Sekarang, kita tengok pula kesan konflik, yaitu boleh menyebabkan hubungan kekeluargaan menjadi renggang ataupun tidak rapat dan tidak mesra. Ini boleh menyebabkan pertengkaran ataupun pergaduhan. Yang kedua, kita akan berasa cepat marah. Yang ketiga, sentiasa berputus asa. Yang keempat, kita akan mengalami kemurungan. Dan yang kelima, kita juga akan menghadapi gangguan kesehatan. Contohnya, sakit kepala, tidak berselera untuk makan apabila kita sentiasa memikirkan konflik yang sedang berlaku di dalam diri kita. Adakah konflik ini boleh diatasi? Ya, konflik boleh diatasi dengan langkah-langkah seperti berikut. Pertama, kita kena kenal pasti apa punca yang menyebabkan konflik tersebut. Yang kedua, kita perlulah merujuk orang dewasa yang boleh dipercayai, seperti ibu bapa, kaunselor, dan guru untuk berbincang. Ketiga, laksanakan cadangan dan nasihat daripada orang dewasa selepas hasil perbincangan tersebut. Yang keempat, membuat penilaian tindakan yang diambil. Stres. Apa itu stres? Stres ialah keadaan resah, cemas, tegang, dan sebagainya akibat tekanan mental atau fisikal. Contoh situasi stres. Saya perlu menjaga adik. Peperiksaan semakin hampir.
banyak lagi yang saya belum ulang kaji. Situasi stres yang kedua. Adik, kenapa koyakan buku abang? Ini menyebabkan pergaduhan antara adik-beradik. Situasi yang ketiga. Kakak tidak mahu bercakap dengan saya. Apakah salah saya? Situasi tersebut melibatkan tekanan mental. Apakah kesan stres kepada seseorang? Yang pertama, kita akan mudah memberontak ataupun melawan. Yang kedua, seseorang itu akan sentiasa murung. Yang ketiga, putus asa. Yang keempat, bertindak di luar kawalan. Maksudnya, seseorang itu dia melakukan sesuatu tanpa berpikir. Dan yang terakhir, gangguan mental. Ini pula langkah mengatasi stres. Terdapat penawar stres, yaitu 10 B. Yang pertama, berpikiran positif. Kedua, berurut. Ketiga, sentiasa berkata kepada diri sendiri, relax, ini boleh diatasi. Yang keempat, bersenam. Luangkan masa Anda untuk bersenam dengan ahli keluarga atau rakan-rakan. Yang kelima, berehat dan mendengar musik kegemaran Anda. Yang keenam, bertenang. Ketujuh, bernafas dengan dalam. Seterusnya, beribadat, yaitu berdoa. Yang kesembilan, bercakap dengan seseorang. Kita perlu meluahkan segala stres ataupun apa yang terpendam di dalam hati kita kepada orang yang boleh dipercayai. Dan yang terakhir, yaitu beriada di taman rekreasi. Baiklah, ini tugasan pada hari ini. Sila jawab soalan berikut di dalam buku latihan Anda. Baiklah, soalan ini memerlukan Anda untuk meneliti ataupun memeriksa diri sendiri sama ada pernahkah Anda stres? Yang kedua, apakah yang menyebabkan Anda stres? Yang ketiga, apakah cara Anda untuk tangani stres itu? Oke, ini 3 soalan yang cikgu minta murid-murid semua jawab dalam buku latihan. Jangan lupa hantarkan jawaban Anda kepada cikgu melalui WhatsApp.